I have to remind Syed Saddiq, he won on an understanding with Pakatan Harapan too. He did not win MUA by his own merit. He won because there was a electoral understanding with Pakatan Harapan. We did not put our candidate there. And DAP support went to him. We campaigned for him. MUA is not a victory per se for Buddha. It's not his ability alone to have won MUA. Bukannya kemenangan peribadi Syed Saddiq di MUA. Jangan lupa, beliau bertanding di Parlimen MUA di atas persefahaman politik dengan Pakatan Harapan. Okay, kita memberikan 6 kursi kepada Buddha untuk bertanding. Tidak ada pertemuan. PH memberikan laluan kepada beliau untuk menang di Parlimen MUA. Jadi dia menang pada ketika itu mewakili juga blok Pakatan Harapan. Walaupun dia tidak bertanding atas bendera harapan, beliau bertanding atas blok Pakatan Harapan kerana kita tak meletakkan calon di sana, di MUA. Dan dia bertanding melawan ketika itu calon BN dan calon Perikatan Nasional. So, dia juga ada obligasi untuk memastikan bahawa undi yang dia perolehi dan kedudukan kerusi beliau juga mendukung kerajaan perpaduan pada hari ini. So I just want to remind him that he has a responsibility too, sebab dia menang atas sokongan daripada pengundi-pengundi dan penyokong PH.